Ipin gak punya bapak. Wah, Atok nih kalau ngomong suka bener. Atok dong. Baru balik. Dari mana tadi? Main FF kat mana? Pusing sama siapa? Ros. Kita orang nak main FF. Asyik marah aje. Pernah tahu? Tiap hari main FF akak marah aje. Pusing lah. Kalau nak kita buy one sekarang. Ku tunggu ID-mu. Mentang-mentang bintang 5. Dor. Opah ketembak, warisannya cair. Hore. Hore, cair. Dor. Aduh. Ipin ketembak, nyusul bapak. Cangkemmu. Dor. Ha, tak. Iya ya, Putri Padang. Dengar.